Assalamualaikum. Kenari ni daripada manual convert auto. Okey, bila convert auto tu macam gearbox complete lah, gearbox complete. Gearbox memang kena ambil daripada 1000cc. Kalau tak nanti macam ratio tak ngam. Ah macam tu. Lepas tu radiator auto, meter. Ah tapi ni convert ke L9 terus ni, nampak ni pakai gear kat tengkuk. Ah lepas tu kita pergi test tengok. Okey. Sekarang handbrake dia dekat kaki sebab convert ke L9 kan, nampak? Okey, ni gear P, angkat, tarik ke bawah, masuk reverse. Jalan terus. Lepas tu tekan brake R lagi. Masuk N, tarik je ke bawah. Gear D, jalan. Kita pergi jalan besar. Fokus kan, fokus meter kan, tengok ratio gear dia. Oh, gear 1 pun panjang bila original 1000cc. Ni gear 2. Ah ni gear 3. Dia bila gearbox original 1000cc memang dia slow sikit dia punya RPM dia. Dah kita lari sampai 100 tengok RPM dia berapa. Nampak. 3100 macam tu. Bebek kuranglah nampak. Kalau original 1000cc betul. Barulah jimat minyak kalau jalan jauh. Kalau ratio tak kena, nanti minyak-minyak je pergi. Dah. Ada lagi cerita belum habis lagi. Ini kira tambahan lain. Ni seat sambung belakang complete kan, seat ni complete depan belakang. Kapet besar, nampak. Ini dipanggil racun halus-halusan. mana yang berminat tu bolehlah WhatsApp ke apa ke call ke. Okey. Bye bye.